Okay, ini ialah lori pasar malam Recon Daihatsu Hijack, Recon import daripada Jepun. Facelift Daihatsu Hijack, pickup yang sangat kecil, sangat cute, engine 660cc, 3 piston macam kancil. Bateri macam kancil, tayar size macam kancil. Dia adalah 5 speed manual. Lori pasar malam ialah pintu di bahagian belakang, kanan, kiri dan pintu belakang boleh buka. Kita bukakan pintu belakang dahulu. Pintu tepi bahagian atas. Pintu bawah pun boleh buka. Saiz panjang bodi ini ialah 6 kaki 5 inci. Lebar bodi ini ialah 5 kaki. Ketinggian daripada siling hingga lantai bodi ialah 4 kaki. Lori ini sangat sesuai untuk peniaga menjalankan perniagaan di mana-mana tempat. Tutup pintu bahagian bawah, baru boleh tutup pintu bahagian atas. Kalau kita tutup habis semua pintu dia, lori ini akan jadi lori kotak. Barang peniaga boleh kunci di dalam kotak. Untuk sebarang pertanyaan, boleh kontak saya 017-938-2088. Chris.